pan Nairobi. Untuk makur ini jamu ada kue jari ni amat terino. Jamu kiri ni lekar kado kau pan ini mili. Ini lekar mili cawan ini lekar korak gol tali payah mana kau payah ambai ini kerja kerja. Kerja kerja buat kau ni. Rare rare anda wan ini my sister. Lui vote bukan orang ini lekar junub dalam awat. Best manager of the year. Pan junub bukan nak cera apa ni dulu. Alu nak jah. Pan pura review. Ajar lu nyor, lu nyor, lu nyor, lu nyor. Jadi maliki, kima liki aja tor, kima liki tor wakar belum. Berakhir anda wanin, kima liki aja tor, kima liki aja tor wadai kaping, kaping muka kita kan maliki atau kan makurata, atau kan makul belum jalan makurata. Tuang tu ni jamuan masita, aku la kau lu nyor, kima liki aja rom, maliki rom, maliki rom permodas silo. Permodal silau, water wani in my brother. Aku ni kerana water wani in. Menurut orang melual hira ya sukun. Ajar melihat jadali payah, mungkin mau kuat payah. Ajar bor county kan tergege county. Lumi nyor. Mena gua. Jadukan kita ini jualan. Jual kita ini jual bangga cengen adik tur. Tur hir. Nyakokin jamur. Water kita ini jual kau banyak dia nak korban deh. Pan TikTok benar orang cadir nato one week. Kita dia jual ni nyor, kerana dia jual malicho. Yura 1-0, lual mau tanda akur jenuh. Laderan construction nak korban dia loya kule. Brother construction nato dia jual overseas control communication. Waktu kita dia jual kagbo India nak korban waktu cadir. Kerana dia berdiri akul, kerana itu itu je lah. Kadir kita dia jual kagbo dia. Kalau memang ni leher tu kulpi atau leher kiri rechol, kiri rechol Highland Bright Primary, Toki dan Sanco. Wajib kiri pun, awur pol kual. Jemual mai lo, jemual pun panai juga nak. Jacqueline Abraham tu wanita, ni Toki greeting from you Nairobi Kenya. Panai TikTok jemual pun, dia ni siapa kali dah tu wanita my brother. Waktu kiri rechol ni nyorang kiri rechol malicho. Jadi payam kan mau kau payam. Work out di kene tergege. Waktu lah ibadat dulu. Adutin, adutin, adutin aku orang Maliki por, Maliki ala kala, lelor aku le tu erit, musabeni, musabeni, pan junub, musabeni, thank you. Thank you so much. Kita jual cool water. Ini jadi muka tu ikir kau. Untuk memakurin jamut, kita markar jengadul. Jengadul untuk jamut water kita dia jual gak banyak dia jengadul. Gak banyak dia raya nunggu ayah kita ibu mak dia ke pole pole. Aci aku nak keluar dalam merkui. Kita dia jual pul kamil panik cerka. Panik kita dia jual TikTok. Jamut mana? Wari la tengok orang kau orang pun panik TikTok. Azhar warakah? Jilo, jilo. Esok lokal bukan maliki. Wei tu maliki. Maliki ya cerita tuai wei. Apa apa bijak ni apa lok? Jilo, apa lok? Apa lok? Si baby, si korbu kau. Muka beli panik ni macam jilo baki korbu kau. Siapa lah kau berum? Si berum tu. Jilo, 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 jilo. Thank you.